lagi besar tau. Dekat dalam, dekat penutup dia. Terbalik tak? Tak. So untuk 2 minggu pertama, anda wajib pakai 2 kali saiz, tak kisahlah pagi ataupun petang ataupun siang ataupun malam. Ya, lepas untuk 2 minggu pertama. Kalau nak senang, lepas cuci muka kita spray. Sebab kita cuci muka sehari 2 kali kan. Betul. Jadi lepas cuci muka, toner semua kita spray. Ya, yeah, dan pakai moisturizer pun boleh spray, tak ada masalah. Sebabnya ini yang menggunakan bahan semula jadi, menggunakan Kigilia Africana yang hanya ada di Afrika saja, ataupun bahasa Melayu kita ialah sausage Afrika. Sausage Afrika. Macam buah sausage. Bila aku sebut sausage Afrika ramai yang gelap. Aku pun tak faham kenapa. Aku gelap dulu. Alright, tapi betul. Sausage Afrika ini memang menurut R&D yang telah kemis kami lakukan, ya. Pakar Vermilia lakukan Kigilia Africana ataupun Sausage Afrika memang telah pun digunakan secara turun temurun oleh masyarakat di sana khususnya untuk merawat kondisi kulit yang melecur ke, yang sunburn ke, ataupun penyakit kulit. Penyakit kulit, betul. Sipis. Oh, sipis pun boleh juga. Wow. Kalau di Afrika memang diorang gunakan Kigilia Africana lah untuk merawat macam, ataupun satu lagi diorang yang paling bagus Kigilia Africana ni, dia boleh merawat kanser kulit. Yes, bukan merawat, dia mencegah. Membantu mencegah. Kalau di sana mereka gunakan untuk merawat. Merawat. Tapi bila kita dah masukkan dalam Vermilion dan kita dah proses-proses, dan kita tidak boleh merawat, cuma kita boleh mencegah. Membantulah, membantu. First in Asia, produk yang boleh mencegah kulit daripada kena kanser kulit, this is the one. Vermilion. Terima kasih Izzati Abdullah. Dia tengok dan Izzati Abdullah, apa yang Izzati lakukan ialah untuk Vermilion kami, dia telah pun memasukkan ekstrak Kigilia Africana untuk kegunaan muka lah. Tetapi jika anda membaca tentang Kigilia Africana ataupun Sausage Africana, ianya sering juga digunakan untuk proses ataupun untuk rawatan menegangkan mana-mana yang perlu ditegangkan. Cuma perlu spray dalam masa 10 saat hingga 2 minit, boleh nampak kesan tegangan tu. Yes. Hari tu kawan perempuan saya dekat Ipoh, dia beli 2 dan dia cuba. Dan dia beritahu admin kita, bukan beritahu saya, dia beritahu admin kita berkesan. Sangat berkesan. Dalam masa? Dalam masa 2 minit tu lah. 2 minit. Kalau korang tak percaya, boleh cuba. Dia spray kat situ. Kat situ. Terus tegak. Yes, terus tegak. Macam mana? Okay, sekarang ni kalau ni, muka kamu lah pula. Okay, sebelah mana je. Okay, sini kita, untuk Izzati kita spray sebelah muka. Saya dah paru, saya dah settle. Saya settle sebelah sini lah. Sebelah sini, alright. Pejam mata dah merapat. Okay. Okay, kita biarkan dia kering sekejap. Saya tak perlu dab sebab dia make up. Pakai make up. Jadi betul. Saya tak perlu dab. Saya biarkan saja. Betul. Kalau anda belum make up, boleh dab macam saya dab. So kalau dah make up, tak dab, biarkan dia kering. Nanti dia akan jadi macam make up setter. Dia akan setting make up anda. Dia make up. Lepas tu dia buatkan make up saya lagi glow, lagi cantik. Kalau aku perasan sebelah sini lagi glowing daripada sebelah sini. Nampak tak? Sebelah sini kulit saya macam kering sikit. Sebelah sini dah makin glow. Yes, dia auto glow. Auto glow. Dalam masa ni glowing ni tak sampai 10 saat dah glow. Kesan dia, okay, nampak tak dah sengit dari BPI. Buat biasa dulu, muka biasa. Okay, pipi dah ke dalam. Pipi tak? Sini dah start ke dalam. Nampak tak sikit? Nampak. Okay, boleh nampak tu, kat sini kawasan muka dia, kat kawasan muka Izzati. Lepas sini lebih firm dah terus. Nampak daripada sini. Nampak ni. Ni cheekbone dia. Rata, dia cantik. Dia muka dia, pipi dia cantik. Sini nampak ni. Nampak tak? Nampak tak ni? Nampak ni? Dia firm. Dia tengah firm. Yang ni. Tumbuk. Alright. Kamu nampak? Dan yang paling penting sekali ialah kawasan sebelah kanan. Sebelah ni? Kiri. Sebelah kiri wajah Izzati kita spray. Make up tu nampak lebih ni. Lebih glow, betul tak? Lebih glow dan make up tu nampak lagi matte, lagi cantik. Betul. Dan lepas sini. Betul. Dan sini nampak dia sekata baik. Ini macam dah mungkin crack sedikit. Dah crack. Betul. Kulit saya kering sekarang. Betul. Dan sini nampak tak? Dia macam cantik. Dia macam melembabkan. Firm. Dia melembabkan muka saya. Dan juga saya ada rasa bergantung pada hormon badan. Macam saya ada rasa panas-panas. Kadang-kadang kalau anda try di rumah, anda mungkin akan ada rasa efek sejuk. Jangan risau, sejuk atau panas, dua-dua tu tak ada masalah. Dia ikut hormon badan. Jadi kepada anda semua, jika anda nak nak mencuba ataupun nak jadi cantik, especially raya pun dah tak lama lagi, jadi cepat-cepat dapatkan Vermilion dengan harganya Izzati cuma
Cuma cuma RM129 dan kita bagi free postage. Yes. Kita bagi free lagi, apa lagi kita nak bagi free ni? Okay, RM129 anda dapat ini, 1 vermilion harga RM129, 30ml. Lepas tu free apa tu? Free postage. Free postage, postage dah RM10. Lepas tu dapat pula dia free muscle ace. Wow. Cream, gel panas, sejuk panas. Sejuk panas untuk, khususnya untuk mereka yang kerap bersukan ataupun mereka yang mungkin makcik-makcik, pakcik-pakcik yang sering sakit lutut, tak salah bersukan. Yes. Krem-krem kaki, ini ialah jawapan terbaik untuk hari ini. Beli RM68, kami berikan secara percuma saja kepada anda. Ya. RM68 ni percayalah, tahan lama gila, sebabnya pakai sikit je, dia memang sedap. Tahun boleh tak? Tak boleh, tahun kan, depends. Kalau 6 bulan lah. Kalau pakai untuk kalau pakai kerap, saya rasa 6 bulan boleh pakai tahan. Oh, dia sedap. Kalau macam korang selalu main futsal ke, ataupun mungkin ada muscle art ke, kan, so masa boleh martial art ke, so boleh boleh gunakan masa ace. Nak cakap masa ace ni, tapi cakap masa art pula. Okay, macam hari tu saya dengan kawan saya pergi jogging, bukan jogging. Kita pergi mana, sebenarnya kawasan ni ada simptom dia macam orang tua sikit, umur berapa, tapi dia suka mabuk kenderaan. Oh. Baca buat kerja dalam kereta tu, dia pening. So saya kata, dia songkar baik saya, dia jumpa ni. Lepas tu kata ni untuk apa, dia kata aku pening. Lepas tu memang tak boleh sapu kat muka kan. Cumanya dia buka ni, dalam kereta dia macam ni. Pecah-pecah bau. Sebab body bau dia healing. Bau dia body menyegarkan, dia hilang pening tu. Hilang terus? Yes. Lepas tu dia angin-angin. Biasa dia bila kau dah mabuk, time lagi tujuk. Lepas tu dia, okay, itu dia picit, dia sapu kat leher di sini. Kat belakang kan? Kat belakang. Stress part dia. Lepas tu seronok lah berjalan dengan lepas tu. Tak lah aku stress. Serius, berkesan. Sangat-sangat berguna. Multifungsi. Ya, yeah, bukan saja untuk orang main sport, bukan saja untuk orang lengur sakit sakit, tapi boleh guna untuk pening, untuk sesema pun boleh hilangkan sesema. Dan juga kalau stres pun boleh pakai je sampai kat belakang ni. Terus. Yes, betul. Itu yang paling penting sekali. So kiranya untuk harga RM129. RM129. Anda akan dapat postage dan juga free ini. Ini RM68, jadi total RM78 free. Percuma. Jadi nombor telefonnya Izzati 0113701733. Ulang. 0113701733. Ataupun anda boleh hubungi Membuat Tentera di Facebook Vermilion Malaysia secara segera. Yeah. Terima kasih kerana melanggan. Alright, tapi betul. Kalau kau tak percaya, okay, kalau kau boleh nampak macam ni, ini dalam lagi kami akan tukar ya, banting ni. Sebab kami tengah buat studio baru. Yang baru. Kalau kau boleh perasan, boleh nampak tak Aziz terus ke muka Izzati kat belakang? Dekat sana yang banting. Kau nampak tak muka Izzati kat belakang ni, sebenarnya muka dia masa zaman-zaman awal Vermilion dulu. Ya. Yeah. Nampak tak dia ada macam lemak-lemak dekat kawasan pipi. Ni macam ni sikit, tapi ni pun dah kurang dah. Yes, tapi selepas since hujung tahun 2015 ya, kamu lancar korang ni. 2015. So ini 2019. 4 tahun. Tapi within 1 year kot, 2 year lepas tu aku tengok memang tak ada lemak dia. Dan sebagai seorang ibu, seorang yang berkejaya, baca skrip malam-malam, penat lagi, jaga suami lagi, layan suami, layan anak, layan peminat, layan keluarga, macam-macam lagi lah. Ada spa pula tu sekarang ni, harum spa kat Bukit Jelutong, pergi tengok. Tambah lagi penat. Banyak yes. Tapi dia maintain. Malam tadi kau tidur lambat kan? Pukul apa? Malam tadi kau berdua tidur sebab ambil azan pukul 12.30. Dia bawa touchdown. So tunggu dia kat kedua lah sampai rumah tadi. So tak ada macam sikit crack. Tapi sikit je, kalau dulu dah banyak dah crack. Yes. Dan dulu kalau mula-mula saya mengenai Izzati Abdullah, I bet dia, ya Allah, tak tahulah jenama apa. Jenama paling mahal di dunia. Yes, boleh isi macam-macam lah I bet dia. Hebat bukan? Hebat bukan? Duduk balik. Aziz, kenapa dia hitam ni Aziz? Takut kita nak sambung live lah. Sambung topik kita tadi. Okay, siapa yang berminat boleh DM kita punya admin ataupun boleh WhatsApp terus ke nombor yang tertera dekat Facebook Vermilion dan juga Instagram Vermilion Malaysia. Boleh follow, daripada Instagram saya boleh follow. Boleh order sekarang untuk dapatkan percuma postage dan juga percuma masa ace ni yang bernilai RM68. Yes, yeah, okay, betul. So, mari kita sambung topik kita Husband. Husband. Lepas tu macam mana aku nak tengok cake aku punya komen ni? Oh ni aku buka MB aku ke? Oh ni je. Okay.
Okay, house husband. Ada satu lagi tak nak komen tentang isu house husband? Yes or no? Ada kenalan-kenalan ke ataupun mungkin diri sendiri? Betul. Anda adalah seorang house husband ataupun suami anda adalah house husband. Betul. Jadi boleh tak kongsikan dengan kami pengalaman ataupun nak bagi tips ke untuk orang-orang di luar sana yang masih lagi ragu-ragu nak buat keputusan macam mana kan? Yes. Dan sepatutnya minggu ni, sebab kita Azwar penat sebab kita bawa dia masuk sekali kan. Sebab dia pernah ada experience 2 bulan. Betul. Tapi takut juga sebab itu pasal isu game dia ni no. Agresif no. Kalah kita. Ni kalau kita ajak dia okey ni. Azwar boleh ke sayang? Ada hujung kan? Tak apa. Next topic. Next topic. Tak, maksudnya macam ni. Tak, bila aku cakap agresif tu maksudnya bila dia berhujar. Hujan ni kita kalah no? Ya, sebab saya sebagai suara isteri, saya kena respect suami saya. Jadi saya tak boleh nak lawan. Kadang-kadang nak lawan, kena ajak orang lain, saya boleh lawan. Faham. Tapi kita kalau lawan dia kan berdaka pula. Pasal diam. So, isunya itu, dia ingat lagi. Isunya ialah apa? Pasal PUBG, game ganas-ganas 10 kali diharamkan. Oh, tapi bila Azwar Pombos keluar ke hujah-hujah dia, diam lah pula. Habisnya suami kita, wak. Kan? Betul lah. Kita sebagai orang tengah pun kita nervous, wak. Tapi ramai pula yang menyokong dia. Channel tu. Tak baik satu pun dia. Alright. Jadi kepada anda semua, kita pun dah pukul 1 dah. Okay. Sebelum kita mengakhirinya, macam mana lagi Izzati untuk diorang memenangi? Ini dia dashcam. RM1,159 daripada Bumi Indonesia. Ya Allah, cara ni sangat mudah dapat dashcam kamera dengan kereta ni. Cuma perlu share sahaja live yang kami akan save kejap lagi di Facebook Bermila Malaysia. Yes. Dan juga perlu tag kawan-kawan. Kalau berinteraksi, minta maaf dan kita dah nak habis. Tak apa, boleh cuba lagi next week. Tapi masih lagi boleh cuba untuk share. Mana tahu anda adalah anda bertuah dan boleh menang dashcam. Share sahajalah ni. Yeah. Dan siapa tahu nanti bila t-shirt Bermila kami dah siap, dapat t-shirt pula. Cantik tau. T-shirt yang akan siap nanti lagi cantik daripada lagi cantik. Yang lama punya dah 5 tahun dah, 4 tahun dah. Eh, bayangkan dapat tak punya setiap Bermila rumah aku. Sebelum bekerja dengan Bermila lagi dia dah pakai. Betul. Ketika memulai pelancaran Bermila di Flora Terrace, saya betul masih lagi membuat apa kerja-kerja kewartawanan lah, atau hiburan saya cover masa tu. Kebetulan pula Azwar dan juga Izzati umumkan perkahwinan mereka. Betul. Dan saya dapat je juga pemilihan. Lepas tu saya pakai AC dia walaupun saya dapat AC miniature tu. Dalam goodies bag ada satu je. Tapi aku punya goodies bag orang. Dia tinggal. Pandai. Bila kawan kita register kan kau bagi goodies bag. Lepas tu kau letak kat kusi-kusi tu. Lepas tu agaknya terlalu makan. Lepas tu dah lupa. Lepas tu dah pergi main party dia hilang. Lepas tu aku cakap okey. Tapi kalau macam aku tau. Dulu. Sekarang ni mana boleh nampak orang kenal kan. Dulu selalu tak kenal kan. Bila ada goodies bag kat mana-mana kan. Aku putih lah goodies bag tu. Lepas tu saya dapat dalam saya ni satu Bermila Malaysia tu. Terus saya dapat lagi 2 je tu, 3, balik dalam 3. Sebanyaklah simpan. Maksudnya, 3 tu dia 30ml lah. Yelah betul lah tu, dia jadi susah-susah. Susah-susah betul. Dan saya pakai itu sebab bila miniature senang tak dalam handbag pula. The bag, pouch bag kan? Clutch lah, clutch bag. Lepas tu masa saya pakai, memang. Tentu saya tengah buat hosting lagi untuk RTM. Dan bila setiap kali macam kadang-kadang, kau dah lambat make up. Lepas tu, macam muka sembab spray je. Dan alhamdulillah kondisinya okey. Dan terus pakai sampai sekarang dan sampai berkhidmat. Yes. Berkhidmat untuk pemilik sebab dia terlalu yakin dan terlalu suka dengan produk ni. Yes. Taksuk. Kalau kau macam nak taksuk dengan produk ni tak ada masalah. Yes, ya betul. Yang paling penting sekali produk kami mempunyai kelulusan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Boleh check di Facebook pula. Di website. Nombor Bermilion, yes. Masih ekspor di KKM. Ada, semua produk di KKM. Betul. Dan selamat sebabnya kita gunakan Kigilia Afrikan. Iaitu tumbuhan yang semua jadi. Kita tak pakai bahan-bahan kimia yang merepek tidak. Sebab ya, kilang yang kita proses ni pun ada GMP. So, betul. Bahan-bahan digunakan semuanya selamat dan begitu. Jadi, itulah sebabnya. Nampak tak? Dari tahun 2015 sampai sekarang saya ada di T-shirt Bermilion. Lepas ni kita buat baru lah. Baru cantik, kita bagi dekat korang semua. Betul. Dan kepada anda semua, jika nak datang ke pejabat kami di Seri Kemangan, boleh test juga ataupun mendapatkan juga
Vermilion di Harum Spa di Bukit Jelutong, Spa Izzati Abdullah kita. Atau di mana-mana cawangan Ashi Spa. Ada di Putrajaya, di Kajang, di Seminyi, di Bangi. Yes, boleh datang test pun boleh juga kat sana. Tapi kalau korang datang kat sana, tak dapat ni free. Tapi boleh lah jumpa Izzati ke rezeki korang kan. Ada boleh test dulu. Boleh test, boleh test, tak ada masalah. Free trial tak ada masalah dekat spa-spa ini. So, bila korang rasa berkenan, WhatsApp saja nombornya adalah 011-3701-9733. 011-3701-9733. Oh, sayang Harum, maaf. Jadi, jam pun dah pukul 1. Dah pukul 1 jatuh ni, Mama? Lagi 2 minit. Lagi 2 minit. Jadi, tanya juga kalau ada cadangan untuk topik minggu depan, apa topik yang panas yang korang rasa macam seronok untuk kita bincangkan bersama, boleh usulkan topik tu nanti, share live ni dan usulkan topik. Okey. Dan topik yang menarik kita akan pilih untuk minggu hadapan. Betul. Jadi, cadangkan topik yang korang nak kita bincangkan minggu depan dan mungkin peluang korang pula untuk menangi dan share. RM59 daripada Vermilion Malaysia. Dan tanya diucapkan kepada minggu lepas punya punam Zana Hana. Dan insyaAllah Amy kita pun dah hubungi Zana Hana. Dan insyaAllah dalam beberapa hari lagi, sebab besok dah satu hari mungkin post update jalan. So insyaAllah Isnin, Selasa, Rabu tunggu. Memang minggu depan akan dapat insyaAllah. Betul. Alright, jumpa lagi. Sekali lagi terima kasih kepada anda semua yang bersama kami pada hari ini. Dan jumpa lagi, teruskan menyokong Vermilion Malaysia. Dan insyaAllah kita ada surprise pada minggu depan. Kita ada apa? Nak tahu apa? Okey, nak tahu produk apa yang kita akan keluar minggu depan, istimewa dan Vermilion Malaysia sebenarnya dengan birthday Izzati Abdullah baru ini. Kita ada produk baru yang pastinya sama juga untuk mencantikkan wajah anda. Kesayangan saya, sebab tu khas untuk birthday saya. Jadi saya keluarkan produk kesayangan saya. Jadi jumpa lagi. Assalamualaikum. Dadah. Bye. Bye. Kalau kelas pun kau kena bisa main mic. Habis. Habis.